Ah, aqui seria eu. Aqui já tá no web, aqui é tipo um pouco. Negeri nombor satu, tetapkan haluan. Ada anak dominio, ini satu peluang. Sila tunjuk bakat, jangan lepas pandang. Mari datang battle, show me your move. Nak jadi champion, you got the prove it. Bista, bonus dah. Jet lag. Okay, settle.